الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، dalam majlis yang penuh dengan barakah ini di masjid, di dalam melakukan salah satu asbab pengimarahan rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan majlis ilmu yang merupakan warisan yang ditinggalkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di mana aktiviti yang kerap dilakukan di masjid baginda Rasulullah adalah halaqah ilmu. Abu Hurairah radhiyallahu anhu suatu hari pergi ke pasar dan memberitahukan kepada orang-orang di pasar, mengatakan kepada mereka, kamu sibuk mencari dunia sementara warisan Rasulullah sedang diaktifkan di masjid setelah kewafatannya Nabi. Orang-orang di pasar pun datang ke masjid ingin mencari tahu pengagihan warisan Rasulullah. Nah, mereka sampai di masjid didapati ada halaqah sahaja. Mereka bertanya kepada Abu Hurairah, Abu Hurairah, kamu mengatakan warisan Rasulullah sedang diaktifkan. Kata Abu Hurairah mengatakan, apa yang kamu nampak di masjid? Katanya halaqah. Itulah warisan Rasulullah SAW. Mudah-mudahan halaqah kita pada hari ini adalah bahagian daripada halaqah yang mempunyai hubungan dan nisbah dengan warisan baginda Rasulullah SAW. Amin, amin, amin. Tajuk pembahasan kita hari ini adalah mengenai Ghazwatul Badrin, mengenai peperangan Badar. Pertama-tamanya kita mesti memahami bahwasanya konsep perang atau jihad di dalam Islam adalah bukan menjadi tujuan untuk berperang seperti mana menjadi tujuan kepada penguasa-penguasa besar yang memiliki ketenteraan, yang memiliki persenjataan, yang tujuannya hanya ingin memperluas kawasan dan ingin menunjukkan kekuatan. Seperti berlaku kepada kerajaan Persia pada ketika itu dan juga Rom pada ketika itu, yang masing-masing saling berperang satu dengan yang lain dalam perebutan kuasa. Namun jihad yang ada di dalam Islam bukan untuk merebut kuasa, bukan untuk memperluas wilayah, tetapi ianya adalah bahagian daripada wasilah dakwah. Wasilah dakwah dengan penyampaian, wasilah dakwah dengan mengorbankan harta, wasilah dakwah juga dengan mengorbankan nyawa. Innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Sesungguhnya Allah telah membeli daripada orang-orang beriman harta mereka dan nyawa mereka dengan syurga. yakni memberi harta, mengorbankan harta di jalan Allah, membeli nyawa, maksud mengorbankan nyawa di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh sebab yang demikian, bahagian daripada dakwah itu adalah menyampaikan dan juga mengorbankan, menyampaikan dalam bentuk ilmu dan pengorbanan dalam bentuk harta dan juga nyawa. Tapi bukan menjadi satu-satunya kesukses dakwah itu bergantung kepada perang ataupun jihad. Jihad hanya salah satu sahaja. Dan kalau kita tengok dan telusuri daripada 23 tahun baginda Rasulullah berdakwah, masa yang lebih lama berdakwah dengan penjelasan dan penerangan lebih banyak berbandingkan masa yang digunakan untuk berjihad. Oleh sebab yang demikian, akan menjadi kekeliruan, tuhmahan yang mentuhmah kepada Islam tersebar dengan pedang adalah satu kekeliruan besar, karena pedang bukan asas dalam berdakwah, tapi salah satu wasilah dalam berdakwah. Oleh sebab peperangan ini terbagi kepada beberapa bahagian. Ada peperangan difa'iyah, peperangan defensif, yakni membela. Ini orang kufar dahulu memulai dalam peperangan dan kaum muslimin membela diri, mempertahankan diri.
Dan ada peperangan yang dimulai oleh kaum muslimin disebabkan oleh karena pihak-pihak tertentu menjadi ancaman kepada kaum muslimin. Maka ada dua atau lebih daripada dua marhalah dalam berjihad. Marhalah membela diri, mempertahankan diri, dan marhalah memulai dalam peperangan kepada mereka yang akan memerangi kepada kita. Ini semua ada di dalam peperangan atau macam-macam peperangan yang ada di zaman baginda Rasulullah SAW. Berlaku lebih dari hampir 27 peperangan yang ada di zaman baginda Rasulullah. Namun bila kita tengok jumlah orang yang terkorban dalam peperangan itu dalam 27 peperangan, hanya boleh dikira dengan yakni mungkin ratus atau mungkin ribu yang meninggal, baik daripada kalangan kaum muslimin atau daripada kalangan kaum musyrikin selama 27 peperangan dalam masa lebih kurang 8 atau 9 tahun. Ini zaman peperangan 1 jam sekian ratus ribu boleh mati. Kejahatan manusia. Satu bom atom diletakkan di satu wilayah, sekian ratus mungkin juta orang. Kejaman zaman, bukan zaman yang kejam orang yang kejam. Salah satu peperangan yang dihadiri oleh baginda Rasulullah adalah peperangan Badar. Dan peperangan ini kewajiban dalam berjihad adalah berlaku setelah 17 bulan daripada Nabi berhijrah ke kota Madinah. Sebelumnya tak ada kewajiban perang, semuanya jihad dalam bentuk dakwah, jihadul ilm, jihad dengan ilmu, dan itu yang basic, itu yang dasar. Berbicara tentang jihad yang pertama itu adalah jihad ilmu, bukan jihad pedang, bukan jihad angkat senjata, jihadul ilm. 13 tahun lebih, 14 tahun lebih Nabi berjihad dengan jihad ilmu, dengan menyampaikan. Barulah setelah itu baru diwajibkan kewajiban berperang, sebabkan situasi sudah bersedia untuk berhadapan dengan kaum musyrikin yang menyerang kepada kaum al-muslimin. Salah satunya adalah peperangan Badar, di mana berlaku di bulan Ramadan al-Mubarak setelah diwajibkan atau diizinkan oleh Allah untuk berperang setelah 17 bulan Nabi berhijrah ke kota Madinah. Motif daripada peperangan ini, nah ini kita bahas tentang motifnya supaya kita tidak melihat atau tidak terpengaruh dengan dakwahan orang-orang orientalis yang menuduh Islam ini ganas, keji, suka bunuh orang dan macam-macam yang dituduhkan. Kalaupun nak dibandingkan dengan peperangan yang berlaku dalam peperangan dunia yang pertama dan yang kedua, mana boleh dibandingkan peperangan yang ada di zaman baginda Rasulullah SAW. Sebabnya adalah baginda Rasulullah SAW ingin menuntut apa yang menjadi hak kepada kaum muslimin yang dirampas oleh kaum musyrikin daripada harta benda mereka. Kaum muslimin yang berhijrah ke Madinah, harta benda mereka berada di Mekah dan tidak dibenarkan untuk dibawa. Salah seorang daripada mereka yang dirampas hartanya Suhaib Al-Rumi. Ketika beliau berhijrah daripada Mekah berseorang keluar di waktu malam, maka dikesan oleh beberapa kaum musyrikin, dikepung, lalu kemudian mereka, kamu datang kemari ke negeri kami, ke Mekah dalam keadaan tangan kosong, tak ada apa-apa. Sekarang kamu sudah punya harta benda, kamu nak bawa keluar ke negeri kami. Adakah itu cara kamu? Kata Suhaib mengatakan, kalau yang kamu mahukan daripada aku adalah harta benda, ambil harta benda aku, tapi biarkan aku berhijrah. Kalau tidak, sesungguhnya aku pandai dalam memanah dan aku siap sedia dengan panahku ini. Walaupun pada akhirnya aku terbunuh, tapi salah seorang daripada kamu pasti akan mati. Lebih baik kita semua selamat. Kamu boleh dapat harta, aku boleh sambung perjalanan untuk berhijrah. Kaum musyrikin takut dengan mati, maka mereka pun mengiyakan, diambil hartanya Suhaib Ar-Rumi, dan Suhaib perlu menyambung perjalanan menuju ke Madinah. Sampai di Madinah, Nabi mengatakan, Rabihal bai'u Aba Yahya, Rabihal bai'u Aba Yahya.
sungguh jual beli kamu sudah menguntungkan dan berjaya wahai Abu Yahya, maksudnya Suhaib Ar-Rumi. Belum lagi dia cerita apa yang berlaku kepada kaum musyrikin yang dia dikepung dan diambil hartanya. Tapi Nabi sudah diberitahu oleh Jibril alaihissalam tentang apa yang berlaku kepada Suhaib Ar-Rumi. Kejadian ini menggambarkan bahwa di Mekah harta benda kaum muslimin itu dirampas dan tidak diserahkan. Maka dalam hal ini menuntut harta adalah bahagian daripada hak setiap individu yang mempunyai harta tersebut. Maka demi untuk menuntut apa yang menjadi hak mereka, Nabi mendengar Abu Sufyan membawa kafilah perjalanan perniagaan yang akan melalui kawasan yang berhampiran dengan kawasan kota Madinah. Maka baginda Rasulullah mengatakan kepada kaum muslimin, jom kita akan pergi untuk mengambil kita punya hak daripada kafilah yang dibawa oleh Abu Sufyan sebelum memeluk agama Islam lagi. Ingin menuntut hak, dan di sini kita mengetahui bahwasanya harta itu mempunyai hak. Untuk kita tidak sembarangan dalam mencari dan tidak sembarangan untuk mengguna. Untuk kita tidak punya kuasa mengambil apa menjadi hak orang, merampas daripada hak orang, karena harta itu dilindungi bukan oleh orang itu dulu, bukan oleh pihak otoriti, tapi dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala melalui Al-Qur'an Al-Karim. Allah berfirman dalam Al-Qur'anul Karim, "Wa la tu'tus sufaha'a amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman farzuquhum fiha waksuhum wa qulu lahum qawlan ma'rufa." Kamu jangan beri harta kepada para sufaha, orang yang tak cukup matang akal fikirannya untuk menggunakan harta. Mungkin orang yang cacat mental atau orang yang tak bijak guna duit. Maka dalam hal ini Allah berfirman, jangan bagi harta kepada mereka walaupun harta itu harta mereka. Orang cacat mental, dia pewaris tunggal kepada ayahnya yang kaya, dia boleh jutawan, tapi dia tak tahu duit itu dengan kertas tak boleh bezakan. Dengan demikian, walaupun duitnya dia tak boleh guna sembarangan kepada duit. Bagi secukupnya. Dia punya duit. Naam, duit ada kehormatan yang dilindungi oleh syarak, karena orang yang tidak bijak menggunakan duit tak boleh memegang duit. Wala tu'tus sufaha'a amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman. Falhasil, dalam masalah harta yang bahagian daripada maqasid syariah yang 5 dilindungi dalam syarak, di antaranya harta, akal, nyawa, dan juga agama serta kehormatan nasab. 5 ini bahagian daripada maqasid syariah atau objektif syariat yang dilindungi oleh syariat. 5 perkara ini di antaranya adalah harta. Oleh sebab itu mencuri dilarang, khamr dilarang karena merosakkan akal, dan begitu seterusnya. Maka baginda Rasulullah keluar lebih kurang dengan 314 orang bersama dengan 70 onta dan beberapa pedang. Tidak banyak, karena tujuannya adalah bukan untuk berperang, hanya ingin menuntut hak mereka daripada kafilah Abu Sufyan. Perjalanan yang jauh itu tidak mungkin ditempuh hanya dengan berjalan kaki sahaja. Oleh sebab itu satu onta digilir 2 atau 3 orang. Satu onta 2 atau 3 orang silih berganti. Maka baginda Rasulullah SAW waktu itu dapat giliran bersama dengan Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah dengan Al-Miqdad Ibnul Aswad, bertiga. Yang lain pun diagih-agihkan 2-3. Nabi dapat giliran yang 3. Maksudnya beliau salah satu daripada 3 orang. Maka baginda naik dulu, didahulukan, sebabkan beliau adalah diutamakan. Kemudian sampai ke kawasan, baginda Rasulullah turun dan mempersilahkan kepada yang lain untuk naik. Kata Sayyidina Ali dan Miqdad, "Ya Rasulullah, hak kami serahkan kepada engkau." Kata baginda Rasulullah, "Ma antum bi'aqwa minni wala ana bi'aghna minkum." Kamu itu tidak lebih kuat daripada saya. Kalau kamu nak kata serahkan hak kamu kepada saya karena kamu kuat, saya lebih kuat daripada kamu.
Tapi kalau kamu mendahulukan saya supaya naik untuk kamu mendapatkan pahala berjalan kaki, saya juga nak pahala yang kamu dapat. Tawaduknya Nabi SAW. Beliau turun jalan kaki, Sayyidina Ali naik, lepas itu Miqdad naik, dan begitu seterusnya sampailah ke suatu kawasan di mana baginda Rasulullah mendapat kabar bahwasanya kafilah Abu Sufyan telah melencongkan kafilahnya melalui jalan yang tidak lalu pada kawasan yang ditunggu oleh Rasulullah SAW. Abu Sufyan menghidu hal itu akan berlaku, yakni akan akan dihadang oleh Rasulullah. Maka Abu Sufyan hantarkan orang spy untuk tengok. Maka seorang itu akhirnya dapat mengesan kalau Nabi keluar dengan kaum muslimin, maka dikembali kepada Abu Sufyan dan beritahu kepada Abu Sufyan kalau Rasulullah keluar untuk menghadang kafilah mereka. Abu Sufyan mengambil dua langkah. Yang pertama, tulis surat kepada orang-orang Quraisy. Katanya orang yang bawa surat itu tak berhenti jalan sampai ke Mekah. Perjalanan yang sepatutnya ditempuh sekian hari lebih cepat, sebab orang itu sama sekali tak tidur untuk nak hantarkan surat yang begitu penting dan mendesak. Katanya, wahai sekalian Quraisy, kalau kamu mahu harta kamu selamat, maka keluarlah kamu dengan tentera, karena harta kamu sedang diancam untuk dirampas oleh Muhammad. Maka waktu itu mereka pun berpakat himpunkan lebih kurang hampir 1000 tentera untuk melindungi harta benda mereka yang didakwa akan dirampas oleh baginda Rasulullah dan juga kaum al-muslimin. Langkah yang kedua diambil oleh Abu Sufyan. Perjalanan Abu Sufyan atau kebiasaannya kafilah yang lalu di kawasan tertentu, Abu Sufyan melencongkan kafilah melalui jalan yang lebih jauh demi untuk tidak dikesan oleh baginda Rasulullah. Dan akhirnya berjaya. Abu Sufyan berjaya membawa kafilah itu terlepas, dan kaum musyrikin daripada Mekah pun sudah keluar dengan 1000 tentera. Ketika Abu Sufyan berjaya melepasi kawasan untuk dicegah dan dihalang oleh Rasulullah, Abu Sufyan sekali lagi hantar surat beritahu kepada kaum musyrikin. Katanya, beritahu kepada mereka tak perlu nak keluar karena kafilah selamat. Surat diterima oleh Abu Sufyan, oleh Abu Jahal. Katanya, jangan, kita kena terus. Kita dah bawa onta, kita sudah bawa penyanyi, so kita pun akan meraihkan kemenangan dengan menyanyi dan makan makanan sedap setelah membantai kepada Muhammad dan juga kaum muslimin. Degil. Maka Abu Jahal memimpin tentera tersebut untuk menghadap dan melawan kepada Rasulullah. Berita sampai kepada Rasulullah kalau kafilah sudah pun terlepas dan kaum musyrikin pun sudah di perjalanan. Dalam Al-Quran Allah menceritakan peristiwa ini untuk kita belajar berhadapan dengan situasi di luar apa yang kita rancang. Katanya, wa id ya'idukumullahu ihdat ta'ifataini annaha lakum wa tawadduna anna ghaira dhati syawkati takunu lakum wa yuridullahu an yuhiqqal haqqa bi kalimatihi wa yaqta'a dabiral kafirin. Allah menjanjikan untuk kamu dua. Apa itu? Imma dapat merampas harta tadi yang memang itu menjadi tujuan keluarnya baginda Rasulullah, atau perang dan meraih kemenangan dalam peperangan. Namun kamu, wahai kaum muslimin, lebih memilih untuk tidak berperang dan mendapatkan harta tanpa berperang. Tapi Allah mahu perkara yang lebih tinggi, yaitu berlaku peperangan, jihad. Kita berkehendak, tapi kehendak kita bukan menentukan apa yang kita kehendaki. Kehendak kita itu tertakluk dengan kehendaknya Allah untuk berlaku atau tidak. Dalam hal ini kaum muslimin berkehendak untuk merampas harta, tapi Allah berkehendak untuk berlaku peperangan.
kehendak siapa yang akan terjadi? Kehendaknya Allah. Oleh sebab itu, hikmah yang perlu kita ambil daripada peristiwa peperangan Badar ini adalah kita bersedia untuk menerima ketentuan yang dikehendaki oleh Allah walaupun bertentangan dengan apa yang dikehendaki oleh kita sendiri. Dalam hadits qudsi Allah berfirman, "Abdi anta turid wa ana urid. Idza sallamtani ma turidu lima urid fa ana akunu fima turid. Wa in a'radta anni amma uridu ila ma turid fala yakunu illa ma urid." Wahai hambaku, kamu berkehendak, aku juga berkehendak. Jika kamu serahkan kehendak kamu pada aku penuhi kehendak kamu. Jika kamu berpaling daripada kehendak aku kepada kehendak kamu, tidak akan berlaku kecuali kehendak aku. Kaunuhu muridan. Dalam sifat 20 kita belajar Allah itu punya sifat iradah dan kaunuhu muridan. Allah itu maha berkehendak. Siapa yang boleh mengubah kehendaknya Allah hanya dengan kehendaknya manusia? Oleh sebab itu Al-Imam Ibn Athaillah As-Sakandari dalam kitabnya ada menukil tentang kehendak ini. Katanya, in kana wala budda min at-tadbir fadabbiru an la tudabbiru. Kalaupun mesti kamu itu berkehendak untuk merancang, merancanglah untuk tidak merancang. Artinya bukan tidak boleh merancang, tidak boleh bergantung kepada perancangan. Rancanglah secanggih mungkin, sebenar mungkin, tapi tetap yang akan menentukan hasil perancangan itu adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Dalam hal ini baginda Rasulullah merancang untuk mengambil harta, yang berlaku bukan sesuai apa yang dirancang, yang berlaku benda lain. Baginda Rasulullah ketika berhadapan dengan situasi seperti itu, baginda memanggil kaum muslimin yang gabungan daripada muhajirin dan ansar, bermusyawarah dengan mereka. Apa patut nak buat? Nak patah balik ke Mekah, ke Madinah ke, atau nak pergi berlawan? Sekarang ini kafilah sudah terlepas. Hikmah yang kedua kita perlu ambil bahwa konsep al-musyawarah yang perlu untuk kita pegang dalam apa-apa keperluan dalam memberikan keputusan, karena yadullahi ma'al jamaah, pertolongan Allah itu bersama dengan jamaah. Bila keputusan itu adalah keputusan bersama, lebih tepat kepada kebenaran, lebih mendekati kebenaran berbandingkan kepada keputusan yang bersifat individual. Walaupun beliau seorang nabi boleh menentukan segala-galanya dengan wahyu, tapi diajarkan sebagai qudwah dan teladan, beliau bermusyawarah. Walaupun beliau boleh memberikan keputusan. Dalam hal ini baginda Rasulullah mengatakan, apa kita nak buat? Miqdad Ibnul Aswad bercakap, katanya, Rasulullah, kami ikut dengan apakah saja keputusanmu. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq bercakap, ya Rasulullah, kami ikut dengan apa keputusanmu. Beberapa orang bercakap, tapi Nabi masih tanya lagi, siapa lagi? Siapa lagi? Siapa lagi? Orang-orang besar sudah bercakap. Kemudian salah seorang sahabat Ansar masih muda, namanya Sa'ad ibn Mu'adz radhiyallahu anhu warḍah. Katanya, ya Rasulullah, la'allaka ta'nina. Wahai Rasulullah, yang hebat-hebat sudah bercakap ini, tapi engkau masih bertanya lagi. Adakah engkau masih menunggu pendapat dan sikap kami, golongan orang-orang Ansar? Kata Nabi, ajal, ya, aku ingin tahu pendapat kamu wahai Ansar. Yang tadi bercakap sebelumnya semuanya muhajirin. Miqdad muhajirin, Sayyidina Ali muhajirin, Abu Bakar muhajirin. Apa sebabnya? Disebabkan oleh kerana perjanjian yang ada antara Ansar dan juga Nabi ketika Bai'atul Aqabah, isi kandungan perjanjian itu mengatakan, kami orang Ansar akan jaga keselamatan Nabi kalau Nabi di Madinah. Sekarang ini berada di kawasan
luar Madinah. Agreement yang ada, penjagaan itu akan diberikan di Madinah. Sekarang berada di luar Madinah. Masih based on agreement atau macam mana? Dan ini penghargaan serta komitmen yang diberikan oleh Nabi dalam janji. Maka Nabi tanya sekali lagi, janji kamu dulu tuh untuk jaga aku di Madinah, sekarang di luar Madinah macam mana? Tetap kok? Ada perubahan kok? Kata Sa'ad bin Mu'adz mengatakan, ya Rasulullah, katanya, saya bacakan kata-katanya Sa'ad bin Mu'adz di sini. Katanya, ya Rasulullah, amanna bik wa saddaqnak. Ya Rasulullah, kami beriman kepada engkau dan kami percaya. Wa syahidna anna ma ji'ta bihi huwal haq, yang kamu bawa adalah perkara yang benar. Wa a'tainaka ala dzalika uhudana, dan kami telah memberikan kepada engkau untuk membela kebenaran itu janji kami dan sumpah kami ala sam'i wa ta'ah, untuk dengar dan patuh. Famdi lima aradta, tunaikan apa saja kehendakmu. Fanahnu ma'ak, kami semua bersama dengan engkau. Fawalladhi ba'athaka bil haq law ista'radta bina hadzal bahr fakhuttahu la khutnahu ma'ak. Ya Rasulullah, kalau di hadapan ini terbentang lautan, terbentang luas, engkau nak lalu di lautan ini, kami pun ikut bersama dengan engkau, tak seorang pun daripada kami akan tinggalkan engkau. Ya Rasulullah, kami tidak akan mengatakan seperti dikatakan oleh Bani Israel kepada Musa, idhab wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Bani Israel mengatakan kepada Nabi Musa, wahai Musa, engkau pergi dengan Tuhanmu, lawan itu orang-orang dekat Palestina itu. Nah, kami duduk sini tunggu macam mana kau berperang berdua. Mana ada satu bangsa mengatakan kepada nabinya begitu. Tapi pergilah engkau wahai Rasulullah bersama dengan Tuhanmu, nahnu ma'akum muqatilun. Kami bersama dengan engkau dan dengan Tuhanmu untuk berperang bersama. Ya Rasulullah, khudh mimma indana ma syi'ta wa tatruk ma syi'ta. Ya Rasulullah, apa yang ada pada kami daripada harta engkau nak ambil, silahkan ambil. Yang kau tak mau ambil, silahkan kau tinggalkan. Demi Allah, yang kau ambil lebih kami senangi daripada mana yang kau tinggalkan. Kata Sa'ad bin Mu'adz, oh, ini kata-kata yang penuh dengan kesetiaan, loyal, yang tidak ada tandingannya. Ya Rasulullah, di belakang kami ada orang-orang yang tak ikut bersama dengan kami, orang Ansar. Sebab mereka tak tahu, bukan tak nak ikut. Kalau mereka tahu engkau keluar untuk berperang, tak seorang pun daripada mereka akan meninggalkan engkau. Nahnu harbun liman harabta wa sidmun liman salamta. Wahai Rasulullah, kami perangi siapa saja engkau perangi, dan kami akan berdamai dengan siapa saja yang engkau berdamai dengannya. Kata-kata Sa'ad ibnu Mu'adz. Dengar kata-kata itu, barulah Nabi gembira. Katanya, laka anni anzuru ila masari al-qaum. Kalau aku boleh nampak daripada tempatku ini di mana mereka orang-orang yang akan mati dalam peperangan ini. Perang belum berlaku lagi. Sudah Nabi boleh nampak di mana mereka akan mati dalam peperangan itu. Dengan tongkatnya beliau berjalan di kawasan, di sini Abu Jahal akan mati, di sini Uqbah bin Abi Mu'aid akan mati, di sini Umayyah bin Khalaf akan mati. Ditunjuk satu-satu tempatnya. Belum jumpa lagi. Belum perang lagi. Setelah peperangan, satu pun tak ada yang miss daripada tempat yang ditunjuk oleh Nabi dengan namanya sekali. Orang itu mati di situ. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Hakata. Kemudian baginda Rasulullah setelah mendapatkan sokongan padu daripada Muhajirin dan juga kaum Ansar, maka baginda memilih untuk berada di situ kawasan. Kita akan hadapi mereka di sini. Seorang sahabat Nabi bernama Al-Hubab ibn al-Mundhir. Al-Hubab ibn al-Mundhir. Katanya, ya Rasulullah, kamu jadikan kawasan ini sebagai tempat strategi untuk berhadapan dengan musuh. Adakah ini wahyu ataupun ini adalah pendapat daripadamu, atau ini adalah strategi dalam perang yang kami boleh kedepankan pendapat kami? Adab kepada Rasulullah ketika bertindak, maka tidak dilihat tindakan Nabi itu salah
karena pendapatnya ingin mengedepankan pendapat yang berbeda dengan pendapatnya Nabi, tapi tidak mahu kurang adab atau tidak sopan kepada Nabi, tidak mengatakan ya Rasulullah tempat ini tak sepatutnya, ya Rasulullah tempat ini salah, ya Rasulullah tempat ini tak sesuai. Dia tanya dulu, ya Rasulullah tempat yang kau pilih ini adalah wahyu daripada Allah, atau ini adalah satu ijtihad atau strategi dalam peperangan yang saya boleh kedepankan pendapat saya. Oleh sebab itu kita belajar yang ketiga hikmah daripada kata-kata ini, bahwa bila ada nas daripada Quran atau hadis, no negotiate lagi, tak ada lagi perundingan bila nas sudah ada. Tak payah nak kono sana kono sini untuk pusing. Riba itu haram sampai hari kiamat, haram. Nak dikasih nama apa ke, nak dikemas ke, khamr itu haram sampai hari kiamat, haram. Hatta diberi nama kopi halia tetap haram. Yang namanya khamr haram ila yaumil qiyamah. Dikasih nama apa, dikasih nama madu ke, dikasih nama apa ke, khamr haram. Nas, faham dong? Makanya di sini Hubab tanya, ini adalah perintah dari Allah kepada kamu atau ini strategi dalam perang? Kata Nabi, ini strategi dalam perang. Kata Hubab, ya Rasulullah kalau begitu pendapat saya ini tempat tak sesuai. Apa sebabnya ya Rasulullah? Di hadapan sana ada perigi, ada beberapa perigi. Kita pergi ke kawasan perigi itu, ambil airnya kawasan untuk dibawa ke tempat kami supaya perigi di sana jadi kering, dan kaum musyrikin ketika datang dapati perigi di situ dah kering. Kita di sini ada air. Mereka akan lemah kalau tak ada air, kita akan kuat dengan adanya air. Kan bijak, strategi. Kata Nabi betul. Nabi ikut pendapat dia, Al-Hubab ibnu Al-Munzir. Sekali lagi faedah konsep musyawarah. Ma khaba man istashar wa ma nadima man istakhar. Tak akan rugi orang bermusyawarah dan tak akan menyesal orang yang beristikharah. Baginda Rasulullah mengikuti pendapat daripada Al-Hubab ibnu Al-Munzir. Maka Nabi pun mengatur strategi peperangan, satu di sini, satu di sini. Sayyidina Hamzah pegang bendera, Sayyidina Ali pegang bendera, dan diaturkan beberapa orang yang dipilih oleh baginda Rasulullah untuk mengetuai satu pasukan. Salah seorang sahabat Nabi bernama Sa'ad bin Mu'adz yang tadi juga mencadangkan agar supaya dibuat arish macam satu kemah di tempat yang tinggi. Tujuannya adalah supaya Nabi ada di kemah itu dan memantau keadaan. Dan tujuannya adalah untuk menyelamatkan Nabi daripada serangan musuh, supaya apa yang berlaku kepada tentera kaum muslimin tetap Nabi selamat untuk memimpin kaum muslimin yang masih ada di kota Madinah. Maka dibuatlah satu arish. Kita tahu dalam peperangan yang ada menara kan, jelas dulu tak ada menara macam sekarang. Dibuat arish, panglima perangnya berada di atas. Namun arish yang dibuat oleh Nabi SAW menjadi tempat munajatnya Nabi kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kaum muslimin berperang, Nabi di arishnya, di kemahnya bermunajat dengan Allah. Kata Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah mengatakan, qataltu ma sya'allah an uqatil. Yang dalam perangan itu dia berperang, kemudian ingat Rasulullah, macam mana Nabi ini? Sebab kekuatan tentera tak seimbang, 314 lawan 1000. Kata Sayyidina Ali, bila aku timbul dalam ingatanku tentang Rasulullah macam mana keselamatannya, maka ditinggalkan daripada medan perang itu, pergi ke kemah untuk melihat Rasulullah. Didapati beliau sedang bermunajat kepada Allah dengan menyeru ya Hayyu ya Qayyum. Turun balik, perang lagi. Bila teringat tentang Nabi, patah balik lagi ke atas, didapati masih menyeru ya Hayyu ya Qayyum. Setiap kali beliau kembali ke kemah untuk memastikan keselamatan Rasulullah, didapati beliau bermunajat dengan Allah Subhanahu wa ta'ala dengan menyeru ya Hayyu ya Qayyum. Di bawah jihad, di atas jihad.
di bawah jihad dengan kekuatan persenjataan, di atas jihad dengan munajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu Salahuddin Al-Ayyubi ketika memimpin peperangan tentara untuk mengambil merampas Palestina, malam-malam itu beliau pantau tentara-tentaranya. Didapati golongan ahli tasawuf yang ikut dalam peperangan bersama dengan Salahuddin, malamnya dengan qiyamul lail, dengan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Kata Salahuddin mengatakan, dengan mereka kita akan menang. Yang lain tidur, bukan tak boleh tidur, tapi kekuatan persenjataan doa itu yang menjadi kekuatan lebih berbandingkan daripada kekuatan persenjataan pedang dan lain-lainnya. Baginda Rasulullah bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala dengan menyuruh ya Hayyu ya Qayyum. Sampai satu hari satu ketika itu Nabi sedang mengangkat tangan seperti ini dan selendangnya itu jatuh ke bawah bermunajat kepada Allah sampai didekap oleh Sayyidina Abu Bakar Siddiq daripada belakang. Disebabkan oleh karena tak tahan melihat lamanya Nabi berdiri dan rintihan Nabi kepada Allah dalam berdoa, sehingga yang tak tahan tengok itu Sayyidina Abu Bakar kata, kafaka munajataka rabbaka ya Rasulullah, cukup ya Rasulullah, tak mungkin engkau akan dihampakan oleh Tuhanmu, cukup daripada doa kamu itu, katanya begitu. Failan pada akhirnya Allah Subhanahu wa taala menurunkan pertolongan, wa laqad nasarakumullahu bibadrin wa antum adillah. Allah menurunkan pertolongan kepada kamu dalam peperangan Badar sementara kamu dalam keadaan lemah. Persenjataan, senjata pedang tak cukup, onta hanya sekian. Nak berperang itu nak buat apa kalau bukan buat pedang, kalau bukan baju besi? Waktu itu tak ada pedang, hanya beberapa baju besi pun, tapi menang dalam peperangan itu. Kalau ikut hukum sebab tak mungkin menang, tapi karena ini pertolongan Allah Subhanahu wa taala, siapa boleh melawan kekuatan yang diberikan pada Allah Subhanahu wa taala. Demikian baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdoa. Di antara doanya adalah Allahumma hadhihi Quraisyun qad aqbalat bi khuyalaiha. Ya Allah, ini Quraisy datang dengan takaburnya. Mereka kufur kepada Engkau, mendustakan Rasul yang Kau utus. Ya Allah, pertolonganmu yang Kau janjikan kepada aku. Demikian doa Nabi Muhammad SAW. Allahumma ahinhum al-ghadah, terus berdoa kepada Allah sehinggalah diberikan pertolongan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mula dalam peperangan itu Nabi ambil debu macam ni, debu genggam tangan saat sedang berhadapan, kemudian Nabi melempar syahatul wujuh sambil membaca Al-Quran, syahatul wujuh. Mana lemparan Nabi pada segenggam debu, untuk masing-masing daripada habuk yang dilempar itu boleh masuk ke mata-mata kaum musyrikin yang 1000 orang. Mana jarak waktu itu? Jarak itu agak jauh. Lemparan tu boleh sampai ke sana, kalau ikut logiknya takkan sampai. Tapi karena ini pertolongan Allah, wa ma ramaita id ramaita walakinnallaha rama. Sesungguhnya engkau ketika melempar wahai Rasulullah Muhammad, bukanlah engkau yang melempar tapi Allah yang melempar. Tak cukup itu debu dibuat macam itu saja, tapi masuk ke mata masing-masing, sehingga masing-masing sibuk dengan matanya sendiri, sementara kaum muslimin masuk dalam peperangan dan berjaya untuk mengalahkan kepada kaum al-musyrikin. Wa man nasru illa min indillah. Pertolongan hanya datang dari Allah. In tansurullaha yansurkum. Kalau kamu tolong Allah, Allah akan tolong kamu. Karena dalam peperangan Badar, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akhirnya kemenangan itu dicapai oleh kaum muslimin, dan 70 orang daripada kaum musyrikin mati dalam peperangan tersebut, dan 14 orang daripada kaum muslimin yang syahid dalam peperangan itu. Hadza berkenaan dengan peperangan Badar. Berlaku dalam peperangan itu seorang
sahabat Nabi bernama Mu'adz dan Mu'awwidh. Mu'adz dan Mu'awwidh ibnai Al-Afra. Berada di samping Abdurrahman bin Auf dalam peperangan itu. Abdurrahman bin Auf melihat sebelah kanan dan sebelah kiri budak remaja. Katanya dalam hati, andailah kanan kiri aku ini orang dewasa, bolehlah dia menjadi benteng aku juga, sebab kalau kanan kiri orang-orang sama-sama besar, sama-sama dewasa, agak terselamat karena ada orang yang kuat sebelah kanan dan kiri macam pengawal juga. Tapi karena dua orang sebelah kanan dan kiri remaja budak-budak, aku terpaksa jaga dua-dua nih, kata Abdurrahman bin Auf. Mu'adz panggil kepada Abdurrahman, ya am, Pak Cik, daripada semua tentera yang ada di hadapan tu, siapa yang namanya Abu Jahal? Budak remaja tu tanya. Dia tak kenal dengan Abu Jahal yang mana satu. Katanya, kenapa kamu cari dia? Kalau hari ini aku berjanji, kalau bukan dia, aku yang gugur dalam peperangan ini. Kenapa kamu cari dia, nak bunuh kepada dia? Kalau aku dengar dia suka menyakiti kepada Rasulullah. Kata Mu'adz, kalau kau nampak Pak Cik, kau beritahu kepada aku, jangan kau beritahu kepada saudaraku. Nanti dia pergi dulu sebelum aku. Remaja, agak-agaknya belajar di sekolah mana dia? Gurunya siapa kira-kira dia boleh terdidik macam tu? Mungkin 15 tahun umurnya. Sayyidina Abdullah bin Umar join dalam perangan umurnya 15 tahun. Budak sekarang 15 tahun main game. Tak boleh ke budak-budak sekarang jadi Abdullah bin Umar? Boleh. Tergantung siapa yang mendidik, tergantung siapa yang mengajar. Anak itu produk daripada orang tua di rumahnya, macam adonan kek. Orang nak bikin kek itu nak buat segitiga itu, kalau masih lembut, boleh segitiga ke, segi empat, nak baju bintang ke, boleh jadi. Anak-anak pun sama macam itu. Maka ketika itu Mu'awwidh panggil, Pak Cik, kamu nampak di hadapan siapa yang namanya Abu Jahal? Katanya, ya nampak. Kalau kamu nampak, beritahu kepada aku akan bunuh kepada dia karena dia menyakiti kepada Rasulullah. Sama pun kata-katanya dengan Mu'adz. Dia pesan, jangan beritahu kepada abangku, nanti dia pergi dulu sebelum aku. Kata-kata yang sama daripada mereka keduanya. Kata Abdurrahman bin Auf ketika nampak Abu Jahal, katanya, inilah orang yang kamu cari. Katanya kedua-dua meluncur kepada Abu Jahal umpama seekor harimau yang sedang memangsa kepada mangsanya. Dengar itu animal planet, macam mana kalau binatang buas singa atau harimau, dia tangkap mangsanya, pak, khalas, tak bergerak dah. Macam tu juga keduanya, daripada Mu'adz daripada kanan, Mu'awwidh daripada kiri, menyebabkan jatuhnya Abu Jahal daripada kudanya. Besar badan, kalah dengan dua anak remaja, dengan darah yang masih mengeluar daripada badannya tapi belum mati. Didatangi oleh Abdullah ibn Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud, sahabat Nabi ini, tubuh badannya lebih kurang 1 dua. Ini pendek tapi makam tinggi. Dia naik di atas dadanya Abu Jahal. Abu Jahal buka mata, nampak Abdullah bin Mas'ud di atas dadanya. Katanya, lagat irtaqaita margan alian ya ruwai al-ghanam. Hai pengembala kambing, katanya. Oh, nak mati pun masih sombong lagi dia. Engkau sudah menempati tingkat dan tempat yang tinggi dengan menaiki tubuh badan aku. Dia kata Abdullah bin Mas'ud mengatakan, kita adzan kah? Mana imam? Telajak dah, sambung. Minta maaf ya Allah. Katanya Abdullah bin Mas'ud mengatakan, al-Islamu ya'lu wa la yu'la alaih. Islam lebih tinggi daripada engkau punya badan. Katanya,
engkau nak bunuh aku, guna pedangku sendiri, jangan guna pedang kamu. Pedang kamu tak akan mampu bunuh aku, katanya. Potonglah aku punya kepala ni dan bawa kepada Muhammad, bagi tahu kepada dia aku musuh kepada dia hidup dan mati. Oh, hati kalau sudah keras, nak mati pun juga masih mendendam dan bermusuh. Kata baginda Rasulullah, Fir'auni asyad min Fir'aun Musa. Fir'aun aku lebih kejam daripada Fir'aunnya Musa. Fir'aun Musa saat tenggelam, aku beriman kepada zat yang disembah oleh Bani Israel. Abu Jahal Fir'aunnya Muhammad ketika yang dibunuh, dia mengatakan aku musuh kepada dia hidup dan mati. Berbicara tentang hal ini, berbicara tentang dendam dan musuh, dengki yang ada di dalam hati seseorang, membutakan hingga kepada nilai kemanusiaannya sendiri. Bukan membutakan hati saja, hatta adna, yang paling rendah daripada kemanusiaan itu sendiri. Abu Jahal bukan tidak percaya Rasulullah itu Rasul, dia percaya, dia tahu, tapi ingkar. Katanya pernah satu hari tanya, hai Abu Jahal, adakah kamu meyakini kalau Muhammad ini dusta? Katanya tidak. Ya betul. Lalu kenapa kamu perangi kepada dia? Katanya kita dengan Bani Hashim ini selalu bersaing. Daripada dulu lagi, sebelum munculnya Rasulullah pun sudah bersaing. Bani Hashim bagi duit, kita bagi duit. Bani Hashim bagi makan, kita bagi makan. Ketika daripada Bani Hashim ada yang mengaku Nabi, kita tak boleh mengaku Nabi, maka kita musuhi dia. Dendam, benci, dengki. Wal'iyadzubillah. Oleh sebab itu Nabi mengatakan, hati-hati kamu daripada sifat hasad, dengki, karena itu akan menghabiskan pahala kamu umpama api yang membakar kayu bakar, kalau tidak ada, dibakar dirinya sendiri. Hal berkenaan dengan bagaimana Abu Jahal terbunuh dalam peperangan tersebut, dan beberapa kaum muslimin yang syahid dalam peperangan itu. Akhirnya yang dilakukan oleh baginda Rasulullah pada ketika itu menguburkan kaum muslimin tanpa dimandikan, tanpa disolatkan, hanya dikafankan dan juga dikebumikan. Tidak dimandikan karena darah yang ada pada tubuh badannya akan menjadi saksi nanti di hari kiamat, dan bau wanginya lebih wangi daripada minyak kasturi. Adapun tidak disolatkan, karena solat seseorang kepada orang meninggal dunia menjadi sebab syafaat dan pengampunan, sementara orang yang syahid sudah diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala, tak perlu lagi kepada solat orang lain. Maka tidak disolatkan dan tidak dimandikan. Adapun dikafankan, ya, untuk menjaga kehormatan jasad. Waktu itu dikafankan dengan kain yang mereka pakai sendiri. Kalau ada terlebih yang tak tertutup, ditutup dengan dedaunan. Dan kadang-kadang satu liang lahat diletakkan lebih daripada satu orang. Adapun jasad kaum musyrikin 70 orang. Subhanallah. Jasad kaum musyrikin pun juga tak terlepas daripada diberi haknya sebagai ciptaan Allah dalam bentuk insan, walaupun sebagai seorang yang memerangi. Ini kaum musyrikin datang untuk membunuh kepada Nabi, memerang kepada Nabi, memerang kepada kaum muslimin semua. Tapi Nabi mengatakan bahwa jasad-jasad mereka ini letakkan dalam perigi, supaya jasad mereka tidak dimakan oleh binatang buas atau binatang pemakan bangkai. Ya Rasulullah, ini jasad orang yang ingin membunuh kepada engkau. Ini jasad orang tak ada kehormatan, kafir, harbi. Wala yajrimannakum syana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Janganlah menjadikan kebencian kamu kepada satu kaum untuk kamu bertindak tidak adil kepada kaum yang kamu benci.
adillah, karena sifat adil lebih hampir kepada ketakwaan. Kebencian dan permusuhan bukan menjadi sebab mubarrir, menjadi sebab utama untuk berbuat segala-galanya. Zaman ini kita tak cocok dengan si fulan, kelompok ini tak cocok dengan kelompok itu, masing-masing dedahkan dia punya aib. Yang ini buka aib ini, yang ini buka aib ini. La haula wala quwwata illa billah. Jasad mereka kaum musyrikin, karena itu adalah manusia juga yang ada kehormatannya hatta kepada jasad fisikalnya, walaupun kufur kepada Allah Subhanahu wa taala, tidak dibenarkan untuk dimakan oleh binatang pemakan bangkai. Dibawa jasadnya masuk ke dalam perigi kosong, perigi padang. Kemudian Nabi ada di mulut perigi itu dipanggil, ya fulan, ya Abu Jahal dipanggil, Uqbah bin Abi Mu'ayyid dipanggil, Umayyah bin Khalaf dipanggil, masing-masing panggil satu demi satu. Katanya, hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqa fa inna qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqa. Hai fulan, kamu dah dapat ke apa yang Allah janjikan untuk kamu? Kami sudah dapat apa yang Allah janjikan kepada kami, yaitu berupa kemenangan. Kamu dah dapat atau belum? Di sebelah Nabi ada Sayyidina Umar bin Khattab. Katanya, ya Rasulullah, mereka dah mati, macam mana kau bercakap dengan orang mati? Kata baginda Rasulullah, ya Umar, ma anta bi asma'a minhum. Wahai Umar, pendengaran kamu tidak setajam pendengaran mereka. Yang mati lebih tajam pendengarannya. Jadi orang-orang mati itu pendengarannya tajam. Syariat cakap seperti itu. Kalau dianggap orang mati begitu saja, macam mana? Kita pergi kubur, assalamualaikum dara qaumin mu'minin. Kita kalau pergi kubur guna assalamualaikum tu guna speaker ke assalamualaikum. Atau kita masuk assalamualaikum dara qaumin mu'minin insyaallah bikum lahiqun. Mungkin kita punya telinga saja yang boleh dengar. Qal fil hadis, baginda bersabda, sesungguhnya orang yang ada di dalam kubur itu akan mendengar langkah kaki orang yang menghantarkan mereka ke kubur ketika mereka balik. Kita hantar kubur ini sekian ramai, langkah kaki masing-masing orang yang datang untuk menguburkan si mayit ini ketika balik, si mayit tahu langkah kakinya, boleh dengar. Jangan dianggap mati selesai. Faham tak? Gal fil hadis menyatakan tidak ada orang yang berziarah ke kubur temannya yang di masa hidupnya di dunia saling yang kenal, melainkan yang diziarahi itu istanasa bihi, merasa seronok diziarahi. Kita punya zaman sekarang orang ziarah mak bapaknya hari raya je. Time hari raya pergi ziarah kubur, lepas tu tak ada. Faham tak? Zaman krisis adab dan akhlak terhadap orang tua. Gal baginda bersabda, laula an tadafanu la da'utullaha an yusmi'akum adzab al-qabri. Kalau bukan oleh karena kamu saling kubur menguburkan satu dengan yang lain, aku berdoa kepada Allah supaya kamu boleh dengar macam mana adab kubur tu. Kalau orang boleh dengar adab kubur, tak ada orang pergi kubur. Sekarang orang pergi kubur kan dengan rokoknya lagi bersembang-sembang lagi dalam kuburnya. Pergi menghantarkan jenazah di kubur, dia boleh cerita pasal dunia pula dan bisnis macam-macam di kubur. Dia boleh gelak ketawa, bukan tempatnya. Pergi kubur itu nak ingat, kita nampak orang sekarang dalam kubur, esok kita di dalam. Biarkan kita bijak menempatkan diri, nak gelak ketawa kita di kedai kopi tak apa, dengan kawan-kawan tak apa, tapi di kubur jangan. Tempat untuk kita mengambil ibrah, tempat untuk kita bertafakkur. Fahim dong? Kalau baginda Rasulullah mengatakan, ya Umar, ma anta bi asma' minhum. Wahai Umar, kamu tidak lebih tajam pendengarannya
berbandingkan kepada mereka. Bermakna Nabi ingin memberitahukan bahwasanya orang itu bila meninggal sudah akan mendapat balasannya atas perbuatannya di dunia, di kuburnya dulu sebelum di akhirat nanti. Di akhirat nanti balasan secara umum semua. Di barzakh itu adalah balasan sementara atau muqaddimah. Oleh sebab itu orang kalau masuk kubur, kata baginda Rasulullah, mustarih atau mustarah. Orang yang dibawa ini dalam keranda pergi ke kubur, orang ini sedang pergi rehat atau orang lain yang rehat? Kalau pergi rehat maknanya dia dah letih beramal di dunia, tempat rehatnya di kubur. Ya nampak 3 kali 6. Tapi bagi orang yang baik, orang yang saleh, wallahi lebih besar daripada apapun yang kita anggap besar. Mustarah, orang lain yang merasa rehat. Artinya ini orang selama hidup di dunia kacau fulan, maki fulan, sakiti fulan, ambil fulan, sehingga dia mati, orang lain selamat daripada kejahatannya. Masuk kubur untuk rehat. Ada orang masuk kubur yang lain rehat, dia tak rehat di alam kuburnya. Fahim tu ada berkenaan dengan bagaimana alam barzakh. Walihada dalam hadis dinyatakan orang yang kalau baik masuk dalam kubur, itu dinding kubur itu akan terbuka macam ni, dibuka hijab oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dia nampak dahsyatnya azab api neraka. Kemudian diubah, katanya yang tadi adalah tempat kamu kalau kamu tidak beriman atau tidak taat, tapi sekarang ditunjukkan pandangan syurga, indahnya luar biasa, sehingga dia melihat berada dalam kuburnya, tengok hari-hari kenikmatan yang luar biasa, sehingga mengatakan bila kiamat, nak cepat hari kiamat terjadi, nak masuk syurga itu. Di alam kuburnya dia pun menikmati keindahan yang tak pernah dikecapi oleh sesiapa pun paling nikmat di atas muka bumi ini. Itu baru nikmat sementara di kubur. Sebaliknya, orang yang diadab di kuburnya, jangan tanya bagaimana dahsyatnya itu adab. Seberat-beratnya dugaan di dunia tak boleh dibandingkan dengan sesaat adab di barzakh, apatah lagi di akhirat. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah, demikian peperangan Badar berlaku dan hikmah yang perlu kita ambil. Dan kemudian baginda Rasulullah SAW kembali dengan membawa kemenangan dan juga membawa 70 orang tawanan perang yang dibawa oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Apa yang berlaku kepada tawanan itu, apa sikap Nabi kepada tawanan itu, berbandingkan dengan apa yang berlaku di zaman kita sekarang, menyikapi tawanan perang tanpa ada peri kemanusiaan. Adapun tawanan perang yang ditawan oleh baginda Rasulullah, hatta mereka itu orang-orang kafir harbi, ketika dalam keadaan lemah maka berubah dan bertukar daripada orang yang dibunuh ketika ditawan menjadi orang yang ketika itu menjadi tebusan perang, menjadi tebusan perang. Kata baginda Rasulullah, ahsinu ila asrakum, berbuatlah kamu ihsan kepada tawanan-tawanan perang kamu. Kaum muslimin mendengarkan wasiat ini, kalau mengambil roti, menghidangkan roti kepada tawanan perang, kalau roti itu dibelah menjadi 2, mana yang lebih besar akan diberikan kepada tawanan perang. Yang kecil dimakan oleh dirinya. Yang tuan siapa? Hanya karena mematuhi pesanan Rasulullah, berbuatlah ihsan kepada tawanan-tawanan perang. Coba tawanan perang zaman kita sekarang di Guantanamo sudah macam mana? Katanya chief dalam menjaga hak-hak kemanusiaan, human right. Jenis human right apa kalau begitu? Ditelanjangi, diseksa, tak diberikan haknya, dan fahisabuhum ala Allah, masing-masing akan menghadap dengan Allah nanti. Hakala baginda Rasulullah SAW menyikapi kepada tawanan perang. Ada yang ditebus, ada yang diperintahkan untuk mengajar kepada kaum muslimin. Ada menjadi tebusan itu, salah satu tawanan perang mengajar 10 anak kaum muslimin.
membaca dan menulis. Kalau pandai membaca menulis, tawanan perang itu dibebaskan. Jadi tebusannya mengajar 10 orang. Concern dalam pengajaran, penulisan dan pembacaan supaya menghilangkan, membentras buta huruf di kalangan kaum muslimin. Dan akhirnya itu pun berjaya. Hadirin hadirat, demikian beberapa hikmah yang kita perlu ambil dalam peperangan Badar, dan direkod peperangan Badar ini oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an dengan kesaksian sekian ramai para malaikat yang hadir dalam peperangan Badar. Sabtu pertama datang 3.000, kemudian 5.000 malaikat yang menghadiri peperangan Badar, sehingga dikatakan sahabat yang hadir dalam perang Badar adalah sahabat yang terbaik daripada yang lainnya. Malaikat yang hadir dalam perang Badar, malaikat yang terbaik daripada selain-lain malaikat yang lainnya, karena peristiwa perang Badar yang begitu agung di sisi Allah, sehingga yang hadir dimuliakan oleh Allah, diberikan kelebihan lebih daripada yang lainnya. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada kita semangat yang Allah berikan kepada mereka kaum muslimin daripada muhajirin dan ansar yang membela Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita semangat untuk menghayati sirah Nabi dan mengambil hikmah daripada sirah tersebut, dan ingin mengambil semangatnya Sa'ad ibn Mu'adz yang mengatakan kepada Nabi, perangi siapa nak diperangi, damai dengan siapa berdamai. Kita ikut saja apa yang dikatakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Bisirril Fatihah. Allahumma salli wa sallim. Alhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.